Hai, nama saya Nur Amani binti Mirisham. Hari ini saya akan membuat ulasan tentang Elin Sachs yang mengidap penyakit mental tanpa disedar. Untuk mengetahui tentang Elin lebih lanjut, kita akan jelaskan di video seterusnya. Elin Sachs ialah seorang peguam bela dan pengarang kesihatan mental yang terkenal yang telah berkongsi pengalaman peribadinya yang hidup dengan skizofrenia. Isu utama yang dibincangkan ialah stigma dan salah faham mengenai penyakit mental, terutamanya skizofrenia, dan cabaran yang dihadapi oleh individu dalam mengemudi kehidupan mereka sambil menguruskan keadaan kesihatan mental yang teruk. Elin memberikan laporan yang terang dan kuat tentang perjuangannya sendiri dengan skizofrenia, memperincikan simptom, halusinasi dan khayalan yang dialaminya serta kesannya terhadap kehidupan peribadi dan profesionalnya. Dia membincangkan kesukaran hidup dengan penyakit mental yang teruk, termasuk stigma masyarakat, diskriminasi dan salah tanggapan yang sering menyertainya. Salah satu perkara utama yang ditekankan oleh Elin ialah kepentingan akses kepada penjagaan kesihatan mental yang betul, sokongan dan pemahaman. Beliau menekankan kepentingan rawatan penuh belas kasihan dan berkesan serta keperluan untuk masyarakat memupuk persekitaran yang lebih menerima dan menyokong bagi individu yang berhadapan dengan cabaran kesihatan mental. Yang kedua, Elin juga memperjuangkan hak individu yang mengalami penyakit mental, menekankan kepentingan autonomi, penentuan nasib sendiri dan hak untuk membuat keputusan tentang rawatan dan kehidupan seseorang walaupun semasa menguruskan keadaan psikiatri yang teruk. Secara keseluruhannya, kerja Elin ialah memberi penerangan tentang kerumitan hidup dengan penyakit mental, iaitu mencabar stereotip dan stigma yang dikaitkan dengan keadaan seperti skizofrenia, dan menyokong pendekatan yang lebih belas kasihan dan inklusif untuk menyokong individu yang berurusan dengan isu kesihatan mental. Berdasarkan video tersebut, pekerja sosial antara yang memainkan peranan penting dalam menangani dan menyokong individu yang mengalami penyakit mental dengan menyediakan pelbagai bentuk bantuan. Antaranya ialah sokongan terapeutik, iaitu pekerja sosial menawarkan perkhidmatan kaunseling, terapi dan sokongan kepada individu yang mengalami cabaran kesihatan mental. Mereka menggunakan pelbagai pendekatan terapeutik untuk menangani aspek emosi, psikologi dan sosial penyakit mental. Yang kedua ialah penilaian dan intervensi. Mereka menjalankan penilaian untuk memahami keperluan individu yang mempunyai penyakit mental, membangunkan rancangan penjagaan peribadi dan campur tangan untuk menangani keimbangan segera. Mereka membantu individu menavigasi sistem yang kompleks untuk mengakses perkhidmatan kesihatan mental yang sesuai. Yang ketiga ialah advokasi dan pemerkasaan. Pekerja sosial memperjuangkan hak dan maruah individu yang mempunyai penyakit mental. Mereka memperkasakan pelanggan dengan menyokong usaha advokasi diri mereka dan mendidik mereka tentang hak mereka, pilihan rawatan dan sumber yang ada. Yang seterusnya ialah kumpulan sokongan dan pelibatan komuniti. Pekerja sosial mengatur dan memudahkan kumpulan sokongan dan program komuniti untuk memupuk hubungan sosial, mengurangkan pengasingan dan menyediakan persekitaran yang menyokong untuk individu yang mempunyai penyakit mental dan keluarga mereka. Yang kelima ialah pendidikan dan kesedaran. Pekerja sosial terlibat dalam kempen pendidikan awam untuk meningkatkan kesedaran tentang isu kesihatan mental, memerangi stigma dan menggalakkan pemahaman dan penerimaan individu yang menghidap penyakit mental. Jadi, secara keseluruhannya, pekerja sosial banyak menyumbang secara signifikan untuk meningkatkan kesejahteraan dan kualiti hidup bagi individu yang menghidap penyakit mental dengan menyediakan sokongan penuh, belas kasihan, advokasi, sumber dan campur tangan yang menangani keperluan unik mereka dalam konteks yang lebih luas dalam kehidupan dan komuniti mereka.
Kesimpulannya, individu dalam konteks tersebut mempunyai pengalaman dengan penyakit mental, terutamanya skizofrenia. Mereka telah bergelut dengan gejala seperti khayalan dan halusinasi dan telah dimasukkan ke hospital beberapa kali. Isu utama yang diketengahkan ialah stigma dan salah faham mengenai penyakit mental. Dengan individu itu menghadapi ketidakpercayaan dan layanan buruk daripada orang lain, mereka juga menyatakan kepercayaan mereka terhadap pendekatan tanpa kekerasan terhadap rawatan dan perjuangan mereka dengan pematuhan ubat.